Negara Brunei Darussalam dan negara-negara lain berdepan dengan usaha mempelbagaikan ekonomi keperluan untuk memenuhi permintaan air dari sektor pengguna air yang berbeza dan gaya hidup yang mewah adalah penting bagi negara Brunei Darussalam untuk merancang secara strategik bersedia menghadapi kepelbagaian iklim dan menggunakan teknologi dengan pembangunan kapasiti manusia untuk memastikan pertumbuhan negara yang berterusan. Perkara tersebut antara yang ditekankan oleh Yang Berhormat Dato' Seri Paduka Wang Haji Suhaimi bin Haji Ghaffar, Menteri Pembangunan, semasa membentangkan kenyataan bagi negara Brunei Darussalam di Forum Air Sedunia kali ke-8 di Brasilia, Brazil. Menyentuh dengan cabaran-cabaran dalam memastikan keselamatan air bagi pertumbuhan sosioekonomi, Yang Berhormat menekankan Kementerian Pembangunan akan terus merancang dan membina strategik infrastruktur yang perlu bagi menangani cabaran berkenaan. Semasa forum tersebut, Yang Berhormat juga menghadiri perbincangan peringkat menteri mengenai air, bertukar-tukar pendapat serta berkongsi pandangan mengenai perkara berhubung pengurusan air yang mapan dan lebih cekam. Menteri Pembangunan dan rombongan juga menghadiri beberapa sesi khas yang menumpukan kepada cabaran, penyelesaian dan projek-projek air yang dijalankan oleh organisasi dan institusi antarabangsa ke arah sasaran ke-6 Matlamat Pembangunan Milenium Bangsa-Bangsa Bersatu dalam keselamatan air dan sanitasi. Semasa forum itu, Menteri Pembangunan mengadakan perjumpaan dua hala dengan Tuan Yang Terutama Jose Sarney Filho, Menteri Alam Sekitar Republik Persekutuan Brazil, dan Madam Daniela Kral, Ketua Delegasi Kementerian Kerjasama Ekonomi dan Pembangunan Jerman. Menteri Pembangunan juga menghadiri mesyuarat berperingkat tinggi mengenai penggubalan deklarasi menteri untuk misi perkongsian air secara global. Juga menyertai rombongan Awang Haji Marzuki bin Haji Mohsin, Setiausaha Tetap Teknikal dan Profesional Kementerian Pembangunan. Sejak penubuhannya pada tahun 1977, Majlis Kebangsaan Keselamatan Jalan Raya MKKJR telah memainkan peranan yang penting dalam usaha mengurangkan kadar kemalangan jalan raya. Walau bagaimanapun, sejak beberapa tahun kebelakangan, dengan perkembangan dan pembangunan yang pesat, terutama sekali dalam sektor pengangkutan darat, kadar kemalangan terutama yang melibatkan kehilangan nyawa dan kecederaan menunjukkan satu tren yang membimbangkan dan memerlukan perhatian khusus dalam menanganinya. Karena itu, MKKJR telah mengorak langkah dasar dan strateginya. Berucap pada mesyuarat kedua Majlis Kebangsaan Keselamatan Jalan Raya bagi tahun 2018 pagi tadi, Yang Berhormat Awang Abdul Muttalim bin Pihin Orang Kaya Seri Setia, Dato' Paduka Haji Muhammad Yusof, Menteri Perhubungan menjelaskan, di atas titah perkenan ke bawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Pertuan Negara Brunei Darussalam, keahlian MKKJR diberi beberapa pembaharuan. Pertama, pengerusi MKKJR yang lazimnya sebelum ini adalah di peringkat Setiausaha Tetap Kementerian Perhubungan telah dinaikkan ke peringkat Menteri, iaitu Menteri Perhubungan, diikuti oleh dua timbalan pengerusi bersama, iaitu Yang Mulia Pesuruhjaya Polis Pasukan Polis Diraja Brunei dan juga Yang Mulia Setiausaha Tetap Kementerian Perhubungan. Kedua, lantikan beberapa ahli baharu daripada pelbagai pengalaman dan latar belakang yang prominent dari pihak kerajaan, bukan kerajaan, akademia dan swasta, termasuklah lantikan seorang ahli yang berhormat yang dilantik, dan juga beberapa keahlian dinaikkan ke peringkat Setiausaha Tetap bagi kementerian-kementerian yang berkepentingan dalam sama-sama menangani dan mempertingkatkan keselamatan jalan raya di negara ini. Dan ketiga, memperkukuhkan lagi fungsi dan peranan urusetia MKKJR supaya lebih fokus dan secara tetap dengan keahliannya adalah daripada Kementerian Perhubungan dan Jabatan Pengangkutan Darat di bawah urustadbir setiausaha kepada MKKJR. InsyaAllah, dengan struktur baharu ini, beberapa kumpulan-kumpulan tindakan juga akan ditubuhkan yang akan diterajui oleh beberapa kementerian dengan penglibatan semua lapisan masyarakat
selaras dengan pendekatan whole of nation. Melihat kepada tren kemalangan jalan raya yang sangat membimbangkan, Menteri Perhubungan menegaskan perlunya beberapa inisiatif yang tegas untuk dilaksanakan oleh berbagai-bagai pihak dengan hala tuju strategik yang diterajui oleh MKKJR, termasuk pendekatan kaedah analisis data bagi mengenal pasti sebab-sebab utama terjadinya sesuatu kemalangan dan juga pendekatan pencegahan yang menjurus kepada usaha-usaha ke arah menurunkan kadar kemalangan yang melibatkan kehilangan nyawa dan kecederaan. Mengenai data analytics ini, saya tekankan perihal pentingnya kerjasama padu di antara Pusat Penyelidikan Pengangkutan, Universiti Teknologi Brunei, Kementerian Pendidikan, Pasukan Polis Diraja Brunei, Kementerian Perhubungan dan pihak-pihak yang mempunyai kemahiran sama ada dalam dan luar negara bagi sama-sama berganding bahu untuk mencari punca yang sebenar terjadinya sebarang kemalangan di jalan raya. InsyaAllah, inilah yang akan menjadi keutamaan kepada Kementerian Perhubungan bagi membantu MKKJR dalam merangka langkah-langkah pembaikan yang bersesuaian dan seterusnya membawa impak positif kepada keselamatan, kesejahteraan dan keselesaan orang ramai di jalan raya. Dalam usaha MKKJR melaksanakan pendekatan pencegahan, peranan media penting dalam memberitahukan kepada orang ramai mengenai apa jua peruntukan-peruntukan yang berkaitan di bawah akta dan peraturan lalu lintas yang berjalan pada masa ini dan membudayakan pemikiran orang ramai supaya sentiasa bertanggungjawab dalam memahami langkah-langkah pencegahan yang dijalankan. Ia bertujuan bagi kebaikan serta memelihara keselamatan dan kesejahteraan semua pihak apabila berada di jalan raya. Yang berhormat Awang Abdul Muttalib bin Pehin, orang kaya Seri Setia, Datuk Duka Haji Muhammad Yusof, Menteri Perhubungan, juga mendedahkan statistik peningkatan kes kemalangan jalan raya yang dilaporkan oleh Pasukan Polis Diraja Brunei dan Brunei Insurance and Takaful Association, Berita. Statistik telah memaparkan peningkatan dari 3,375 kes pada tahun 2016 kepada 3,552 kes pada tahun 2017, iaitu 2,684 jumlah kemalangan yang dilaporkan oleh Pasukan Polis Diraja Brunei dan 868 kemalangan ringan yang dilaporkan oleh Brunei Insurance and Takaful Association, Berita. Dari jumlah keseluruhan kemalangan yang direkodkan pada tahun 2016, terdapat penurunan sebanyak 53% dalam jumlah kehilangan nyawa akibat kemalangan jalan raya jika dibandingkan dengan tahun 2015. Walau bagaimanapun, jumlah ini meningkat sebanyak 71% pada tahun 2017 yang merekodkan 29 kehilangan nyawa jika dibandingkan dengan tahun 2016. Keadaan ini sangat-sangat membimbangkan dan ianya memerlukan beberapa inisiatif tegas untuk dilaksanakan oleh berbagai pihak dengan hala tuju strategik yang diterajui oleh MKKJR. Hari Kaji Cuaca Sedunia disambut pada 23 Mac setiap tahun bagi memperingati berkuat kuasanya Konvensyen Pertubuhan Kaji Cuaca Sedunia pada tahun 1950. Sempena memperingati sambutan tersebut, Jabatan Kaji Cuaca Brunei Darussalam mengadakan majlis membaca surah Yasin dan Tahlil. Majlis berlangsung petang tadi di Surau Lapangan Terbang Antarabangsa Brunei. Hadir yang berhormat Awang Abdul Muttalib bin Pehin, orang kaya Seri Setia, Datuk Perdana Haji Muhammad Yusof, Menteri Perhubungan. Majlis yang diadakan ini bertujuan untuk memohon kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala bagi memberkati segala usaha Jabatan Kaji Cuaca dalam mengurus tadbir maklumat cuaca untuk masyarakat umum. Juga hadir Awang Haji Azhar bin Haji Ahmad, Setiausaha Tetap Kementerian Perhubungan, dan Dr. Awang Haji Supri bin Haji Awang Ladi, Timbalan Setiausaha Tetap Kementerian Perhubungan.
Mesyuarat pertama sambutan ulang tahun Hari Keputeraan Kebawah Dulia Maha Mulia ke-72 bagi daerah Temburong melantik ahli-ahli jawatan kuasa tadbir tertinggi bagi sambutan berkenaan. Laporannya menyusul selepas ini. Mesyuaran pertama sambutan perayaan ulang tahun Hari Keputeraan Kebawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam ke-72 bagi daerah Temburong tahun 2018 diadakan pagi tadi di Dewan Utama Kompleks Dewan Kemasyarakatan Pekan Bangar, Temburong. Antara yang hadir yang berhormat Awang Haji Imran bin Haji Sabtu, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Mesyuarat dipengerusikan oleh Awang Muhammad Amir Hairil bin Haji Mahmud, Pegawai Daerah Temburong. Antara yang dibincangkan semasa mesyuarat tersebut, meneliti dan mengesahkan kunci kira-kira sambutan perayaan ulang tahun Hari Keputeraan Kebawah Dulia Maha Mulia ke-71 tahun lalu bagi daerah tersebut serta melantik ahli-ahli jawatan kuasa tadbir tertinggi dan pengerusi-pengerusi bahagian serta pengerusi-pengerusi acara sempena sambutan perayaan ulang tahun Hari Keputeraan Kebawah Dulia Maha Mulia ke-72. Operasi mencari dan menyelamat mangsa yang hilang di kawasan perairan Pulau Muara Besar berikutan kejadian pelanggaran perahu dihentikan sepenuhnya susulan penemuan mayat mangsa yang berumur 33 tahun tersebut kira-kira 6.30 pagi tadi. Mangsa ditemui selepas 38 jam operasi mencari dan menyelamat dilancarkan yang melibatkan beberapa buah agensi termasuk polis marin, pasukan polis diraja Brunei, Jabatan Bomba dan Penyelaman dan Angkatan Bersenjata Diraja Brunei serta ahli keluarga mangsa yang turut sama membantu operasi berkenaan. Operasi mencari mangsa juga disertai oleh pelbagai sukarelawan dari badan bukan kerajaan. Kawasan pencarian meliputi perairan Serasa, kawasan Pulau Muara Besar dan Pelabuhan Muara. Mayat mangsa kemudian diserahkan kepada pihak polis untuk dibawa ke Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Soleha bagi pemeriksaan dan siasatan lanjut. Berikutan kejadian kemalangan perahu tersebut, para pengguna perahu atau bot disarankan supaya sentiasa berwaspada dan mengamalkan tata cara yang selamat. Pemandu dan penumpang bot disaran agar sentiasa memakai jaket keselamatan ketika berada di dalam perahu atau setiap aktiviti di laut. Nelayan dan pengguna bot juga perlu mematuhi peraturan dan waspada dengan persekitaran sekeliling serta cuaca dan para nelayan juga disaran untuk keluar bersama rakan ketika mencari rezeki di laut dan membawa alat perhubungan seperti telefon bimbit untuk keperluan kecemasan. Unit Penumpasan Perjudian dan Pencegahan Maksiat Pasukan Polis Diraja Brunei berjaya melumpuhkan satu lagi kegiatan perjudian di alamat nombor 56 tingkat 1 Blok C, Bangunan Ongkeh Bank, Kampung Madewa Jalan Tutong. Dari serbuan tersebut, 8 orang lelaki dan 2 perempuan warga negara Filipina telah ditahan. Turut ditemukan satu katun rokok yang tidak bercukai. Pasukan polis di Raja Brunei juga merampas semua peralatan yang digunakan dalam perjudian tersebut. Kes ini akan disiasat di bawah Akta Perjudian Terbuka Penggal 28 Seksyen 4, 6 dan 146. Orang ramai disaran untuk memberikan maklumat mengenai kegiatan-kegiatan yang mencurigakan kepada pihak polis di talian kecemasan polis 993 atau ke balai-balai polis yang berdekatan. Jabatan Bomba dan Penyelaman mengingatkan orang ramai untuk meningkatkan kesedaran mengenai keselamatan dan mencegah kebakaran sebelum meninggalkan rumah bagi mengelakkan musibah kebakaran yang tidak diingini berlaku. Dalam sidang media pagi tadi, Pegawai Balai Jabatan Bomba dan Penyelaman, Awang Nurzali bin Apong menyarankan kepada penghuni-penghuni rumah agar menitikberatkan keselamatan lebih-lebih lagi di musim cuti persekolahan ini.
melengkapkan rumah kediaman Auda dengan menyediakan peralatan keselamatan kebakaran sendiri seperti alat pemadam api untuk melawan atau memadam kebakaran kecil di peringkat awal permulaan berlakunya kebakaran. Alat pengesan asap juga adalah penting untuk memberikan amaran awal adanya kebakaran sedang berlaku agar penghuni rumah boleh menangani kebakaran sebelum merebak atau keluar untuk menyelamatkan diri. Selimut api juga digunakan apabila mendapati masakan berapi ataupun terbakar. Untuk keselamatan, jangan sesekali tinggalkan masakan. Berikutan cuaca panas dan kering melanda negara ini. Jabatan Bom Badan Penyelaman juga menegaskan agar tidak melakukan sebarang pembakaran terbuka, tidak membuang pontong rokok yang masih menyala merata tempan, memastikan unggun api dipadamkan sepenuhnya selepas melakukan aktiviti-aktiviti di hutan atau di pantai seperti berkemah, memancing, berburu atau berkelah. Mengikut statistik panggilan kebakaran hutan dan rumput yang diterima oleh Jabatan Bom Badan Penyelamat pada tahun lalu 2017 dan tahun ini Januari hingga Mac ialah pada tahun 2017 Jabatan Bom Badan Penyelamat telah pun menerima sebanyak 445 panggilan kebakaran hutan dan rumput seluruh negara dan melibatkan jumlah 259.126 hektar tanah ataupun rumput telah pun musnah oleh kebakaran. Manakala statistik kebakaran hutan dan rumput pada 2018 iaitu Januari hingga Mac, Jabatan Bom Badan telah pun menerima sebanyak 105 panggilan kebakaran hutan dan rumput dan melibatkan 61.93 hektar musnah oleh api lah kebakaran. Sehubungan dengan itu, Jabatan Bom Badan Penyelamat melalui cawangan-cawangan dan balai-balai bomba seluruh negara telah pun berusaha untuk menjalankan rondaan di kawasan-kawasan yang dikenal pasti kerap terjadinya kebakaran untuk tindakan segera dan membuat pemantauan bagi memastikan tidak ada kejadian yang tidak diingini berlaku. Dewan Bahasa dan Pustaka DBP melalui Perpustakaan Muara mengatur beberapa aktiviti yang bermanfaat bagi ahli-ahli perpustakaan, kanak-kanak dan para pelajar semasa musim cuti persekolahan penggal pertama ini. Pagi tadi, Perpustakaan Muara menganjurkan aktiviti bagi kategori kanak-kanak dan kategori muda-mudi, antaranya cabaran bacaan Jawi dan kenali hidupan laut. Menurut Dayang Hajah Siti Radziah binti Haji Jamuddin, pembantu perpustakaan tingkat 1, aktiviti seumpamanya dihasrat dapat mengajar kanak-kanak dan muda-mudi menghargai masa kerana penggunaan masa yang cekap akan mendatangkan hasil yang baik di samping menambah ilmu pengetahuan dan pengalaman. Antara aktiviti kanak-kanak yang sudah kami adakan ialah cerita melalui buku, membuat corak. Ini untuk kategori kanak-kanak, iaitu kategori A dan B, dan mengenali alat muzik, cabaran bacaan Jawi untuk kanak-kanak. Seterusnya, kraf tampal, kemahiran mengeja, mari bersukan dan tulisan Jawi. Rempah ratus dalam masakan, tekaria, sodoku, kenali hidupan laut, who am I, cari kata perkataan, deko logo hari kebangsaan dan teka gaya. Kami juga menggalakkan kanak-kanak untuk menjadi ahli dan seterusnya membuat peminjaman buku-buku di perpustakaan. Mini Fun Fair Belia kali kedua tahun 2018 di daerah Temburong dimeriahkan dengan pelbagai aktiviti pertandingan. Acara tersebut berlangsung di Pusat Belia daerah Temburong. Bagi pertandingan gerai hiasan tercantik, kumpulan Nerf Rival muncul juara setelah mengalahkan 9 kumpulan yang lain. Acara turut mempertandingkan beberapa kategori mewarna bagi kanak-kanak berumur 6 hingga 10 tahun. Hadiah kepada pemenang disampaikan oleh Haji Mosni bin Haji Anwar, pengurus stesen RTB Cawangan Temburong. Dua lelaki warga negara Indonesia dijatuhi hukuman penjara oleh Mahkamah Magistrate Bandar Seri Begawan kerana melakukan kesalahan di bawah Akta Immigration. Hesti Eko Widiarto, 30 tahun, dijatuhi hukuman penjara 3 bulan dan 3 kali sebatan kerana didapati bersalah tinggal lebih masa di negara ini setelah pas lawatan mansuh
selama 1,863 hari. Manakala Habib Rusman, 41 tahun, dijatuhi hukuman penjara 3 bulan dan 3 kali sebatan atas kesalahan yang sama, iaitu tinggal lebih masa setelah lawatan mansur selama 539 hari. Kedua-dua mereka ditangkap oleh pegawai-pegawai dari bahagian penguatkuasaan undang-undang Jabatan Immigration dan Pendaftaran Kebangsaan dalam operasi Cantas 2 hari yang lalu.